Dia orang suka sebab kedai ni halal. Duduk dulu bas kejap bas sebentar tu. Nanti bila kita balik pun kita lalu kat sini juga. Balik tak boleh naik. I punya timing by the time kita habis kat sana patah balik room dah siap. Dia ni ada paket. Dia nak apa? Mana? Dina nak ni. Okay, lagi. Okay, boleh.